Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada pihak penganjur yang diketuai oleh Dr. Fadlulah yang telah menjemput saya untuk mengambil memberi sedikit penerangan dalam seminar ini. Tapi sebelum saya mulakan berbincang dengan tajuk Hospital Mesra Ibadah yang diberikan kepada saya, saya ingin membetulkan sedikit situasi berkenaan dengan contraception just now. I have to say it. Ya, kalau tidak, you all balik dengan salah anggapan. Jadi tak betul lah. Ya. Yang pertama, tidak ada dalam mana-mana tempat dalam Al-Quran yang menegah contraception dan perancang keluarga. Siapa-siapa yang pandai baca Quran itu bacalah. Tidak ada pun sebahagian mana-mana tempat dalam Quran yang menegah. Okay? No parts of the Quran say that you cannot do it. Yang pertama. Yang kedua, tadi Prof. Nasri dah beritahu, even BTL tadi, yang permanent tadi itu, yes, it's not allowed in Islam. Tetapi, kalau sekiranya situasi yang akan membahayakan nyawa ibu, maka diharuskan. Ya? Ini ialah fatwa, bukan fatwa saya, fatwa Majlis Agama Islam Malaysia pada tahun 1981. Yang ketiga, sesiapa yang nak mengambil perancang keluarga, terutamanya wanita lah yang banyak yang buatnya, ya. Almost 99% wanita. You kena minta izin suami. Bukan suami minta izin wife nak pakai kondom, tidak. Itu very small proportion. 99% ialah wanita yang kena minta izin. Sebab dalam Islam kita tidak mahu situasi of suspicion, syak wasangka. Ya, sekiranya seorang isteri mengambil merancang keluarga dengan makan pil ke, diam-diam tak bagi tahu sesiapa, duduk dalam handbag dia aja. Dia pergi injection 3 bulan sekali ke misalnya. Suami ni tiap-tiap malam nak cuba nak apa anak lagi je. Jadi ini menimbulkan satu suspicion. That is not allowed in Islam. Very clear, yeah? Very clear. So that's the situation. Then alim ulama, Professor Yusuf Qadawi, Grand Azhar, Syekh Al-Azhar, semua dah keluarkan fatwa mengatakan bahawa diharuskan. Dan lagi pun contraception dalam Islam ni, ya, kalau orang perempuan menjaga mengambil perancang keluarga, kerana ini method contraception, you kena faham, ya. Contraception ialah Melayunya ialah menegah kehamilan. Tetapi kenapa buat kehamilan menegah itu? Kerana nak merancang keluarga. Itu you kena faham. Tapi kalau you mengambil macam-macam pil ke, IUCD ke, dengan niat aku tak mahu dah anak, aku nak kerja, aku nak suruh jadi nampak muda, that is haram. That is haram. Tetapi kalau you mengambil mana-mana method of contraception kerana niat nak menjaga kesihatan. Kenapa nak jaga kesihatan? Supaya aku boleh menjaga kecantikan. Kenapa nak jaga kecantikan? Kecantikan ni bukan rupa paras saja, tau. Kesihatan tu. Happiness is also kecantikan. Kerana nak menjaga suami. Nombor satu. Nak menjaga anak-anak. Itu ialah sunat bagi wanita. Sunat means you get pahala, you do it. So please be clear about this. Okay? Right. So now I'm going to berbincang dengan Hospital Mesra Ibadah. Saya dikatakan, saya bertanya, saya diminta untuk memberi ceramah ni dalam bahasa Malaysia. So saya cuba sebagai upaya lah. Sikit-sikit punya Kelantan tak apalah, ya. So this is our faculty, as you know. And this is the hospital. Now, ini ialah Hospital Ampang, di mana Fakulti Perubatan melakukan pengajaran untuk pelajar-pelajar perubatan. Ya. because I understand there are also people outside USIM. So this is the Hospital Ampang. Kita ada juga Hospital Temerloh dan juga Hospital Tampin. Prof. Tampin dan actually Jelebu betul lagi, tapi Jelebu tak pergi lagi. Yeah? So ini hospital yang diberikan pada USIM untuk digunakan. InsyaAllah pada mungkin dalam 3 tahun lagi, yeah? I hope in 3 years time, by the 2017 maybe, insyaAllah kita akan ada sebuah hospital di USIM dekat Cabang 3 masa on the way to campus ni tadi. Dekat Cabang 3 tadi kan, roundabout kecil tadi kan, depan tu. Di situlah tanah Fakulti Perubatan. Ada tasik satu situ. That tasik tu, kolam tu kita akan maintain so that there is a lake in the near the hospital as well. So kita sedang berbincang dengan pihak-pihak tertentu dan kerajaan telah pun luluskan peruntukan sebanyak, bukan peruntukan, keizinan untuk kita berbelanja sehingga 500 juta ringgit. Tapi ada kaedah dia, ya. So kalau nak jelaskan pun maybe you tak faham, tak apalah, terima je lah, ya. Kita telah pun diluluskan. Ya, luluskan dan sekarang kita sedang berusaha untuk memulakan projek ini. Okey. Nah, saya nak mulakan berbincang dengan sedikit kata-kata yang mungkin boleh merangsang kita, ya. Nah, daripada surah At Taubah, ya, ayat yang ke-9, katakanlah wahai Muhammad, bekerja keraslah kamu, maka Allah dan Rasulnya serta orang-orang mukmin akan melihat pekerjaan kamu itu dan kamu akan dikembalikan pada Allah yang Maha mengetahui segala yang gaib dan nyata, lalu diberitahu pada kamu apa yang telah kamu kerjakan. Maksudnya di sini, ya, kita kena bekerja keras, kena bekerja betul-betul dan insya-Allah Tuhan akan terima pekerjaan kita itu, apa yang kita lakukan, dan semua ini akan dikira di akhirat besok. Okey, apa yang kita lakukan di dunia ini sama ada yang baik atau buruk, secara terang tersembunyi, semuanya diketahui dan dilihat oleh Allah yang Maha berkuasa. Nah, kerajaan telah pun menyatakan kepada kita satu wawasan, ya, dinamakan wawasan 2020, iaitu kerajaan Malaysia berhasrat membentuk sebuah masyarakat yang kukuh ciri-ciri moral dan etikanya, dengan para warganya mempunyai nilai keagamaan dan kerohanian yang utuh dan ditunjangi oleh budi pekerti yang luhur. Itu wawasan kerajaan pada which we hope to achieve by the year 2020. Saya rasa semua ni tahu wawasan 2020. Tapi saya petik bahagian ini saja, ya, yang berkaitan dengan topik saya, ya. Dan harapan seorang pemimpin pula, Tun Dr. Mahathir, semasa dia menjadi Perdana Menteri, dia telah meluluskan penubuhan USIM, QIM pada masa itu, ya. Dia tanyakan Tan Sri Syukur apa keistimewaan QIM yang nak ditubuhkan. Setelah dijelaskan oleh Tan Sri Syukur, masa itu Datuk lah, ya, dia jadi Rektor masa itu, dan Tun Mahathir telah meluluskan. Sebab kita sudah pun ada UIA, Universiti Islam Antarabangsa. So apa bezanya QIM dengan UIA? So Tan Sri Syukur telah menjelaskan pada Tun Mahathir dan juga pihak beberapa orang menteri dan diluluskan. Nah, Tun Mahathir telah datang ke sini pada tahun 2002 untuk meletakkan batu asas kampus ini, ya. Semasa upacara meletak batu asas itu, inilah kata-katanya, ya. Antara lain, dan saya berharap tidak akan ada seorang Muslim yang akan buat sesuatu untuk menggagalkan penubuhan QIM ini. Disebut seorang Muslim. Dia bukan kata tidak ada seorang yang akan membuat menggagalkan, tidak. Which can be anyone, Malay, Chinese or Indian. Dia kata orang Muslim, that is any one of you. Kita juga yang akan menggagalkan, ya? Kita yang akan membuat sesuatu yang menyusahkan, yang tidak memberi facilitation pada apa yang kita nak lakukan. Itu pesanan Tun Dr. Mahathir. Dan saya rasa memang tepat sekali pesanannya, ya? Tepat sekali, fikirkan betul-betul. Nah, apa dia hospital mesra ibadah? Konsepnya, Ialah tujuan Hospital Mesra Ibadah ialah untuk mencapai nilai-nilai kecemerlangan. Hospital Mesra Ibadah nak to do the best, ya, yeah? Dan juga to produce the staff yang baik, yang bagus, yang disertai dengan tumpuan pada kebaikan dan kesejahteraan pelanggan. So bila kita kerja di hospital ini, Hospital Mesra Ibadah ni, kita kena ingat bukan untuk kepentingan diri tapi untuk kepentingan pelanggan dan juga keluarga pelanggan, ya, melalui penerapan nilai-nilai murni dan penghayatan ibadah semasa dan selepas rawatan. Ramai orang pergi hospital ingat Prof Nik tu terror tu. Aku pergi dia bagus semua. No, Prof Nik hanyalah seorang manusia saja. Dia melakukan apa yang dia belajar dengan keizinan Allah. Ya. Dan kalau sekiranya Allah tidak membenarkan, you just imagine, kalau sekiranya saya nak buat cesarean section ke, misalnya, ataupun nak buat hysterectomy. Hysterectomy means removal of the uterus kerana penyakit. Sesuatu berlaku pada saya. Saya mengantuk sangat kerana pedih, whatever lah. Dan kalau tangan saya jadi kebas kerana penyakit ke, ataupun suddenly kena luka, terselioh ke, I cannot do the operation. Sebab Tuhan tidak mengizinkan. Ya? Yeah? So that's the way that we hope the people yang kerja di hospital mesra ibadah kena berfikir. Dan semua ini kita kena ajar pada staff. Yeah? Bukan saja setakat cakap pada hari ini atau letak big banner or poster mengatakan ini hospital mesra ibadah. Then the magic happens. No, see? It does not happen that way. Kita kena setiap kali mengingatkan antara satu sama lain. Then only kita akan berjaya, ya, insya-Allah. Dan of course untuk melakukan ini memerlukan komitmen yang tinggi daripada pihak pengurusan pihak pengurusan universiti lah dan juga besok pengurusan hospital. Kalau sekiranya pihak universiti kata, "Come on, pengarah hospital, I don't want all this. I want the best. You kena ikut macam mana hospital di Harvard, hospital di UK, hospital di Jepun buat perawatan. I want that way." Itu kalau pengarah katalah VC kata macam tu misalnya. Lembaga pengarah universiti kata macam tu. Then there is no hospital mesra ibadah. Begitu juga dengan pengarah hospital, whoever he or she is. Kalau dia tidak commit kepada semua ni, tidak ada penghayatan. There's nothing inside the heart of that person. Then mesra ibadah will be gone to ashes. So kita kena faham semua-semua ni, ya. Dan memberi kesedaran pada semua staf kerja dan juga pesakit serta ahli keluarga mereka supaya sentiasa mendekati Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab kita kena keep on dengan awak ibadah, solat dan sebagainya, ya. Supaya ada kesedaran bahawa kejayaan perkhidmatan dan rawatan serta baik atau tidak pesakit tertakluk pada amal ibadah mereka dan kezinan Allah. That's what I said to you just now. See? Kita sakit, nak baik ke, tidak baik ke, kita kena bergantung pada amal ibadah. Kalau sekiranya orang itu tidak seorang yang soleh, tidak melakukan amal ibadah, mungkin Tuhan bagi dia baik. Tapi ada juga cara lain pula Tuhan akan balas pada dia di atas dunia ini. Ya? Belum akhirat lagi tu, atas dunia ni. Tidak lambat proses baik penyakitnya ataupun doktor tu tak boleh buat operation kerana sakit dan sebagainya. So that's the sort of thing. See? Depends on the keizinan Allah. Dan satu laginya, pesakit tu kena diajar sentiasa berdoa kepada Allah supaya mereka ingat bahawa sakit, demam, baik apa semuanya is from God. Macam kalau saya tengok patient di UKM, patient menopause, because patient menopause ni bila dia terima rawatan, alhamdulillah semuanya sihat. My oldest patient is 81 tahun, masih tegap, yeah? Looking better than some of you maybe, is it? Yeah? To be honest, yeah? Memang dengan ini Chinese, yeah? Dengan rambutnya apa tu cantik lagi, lebat lagi. Ya, hitam tu dia pakai dye lah. Hitam lagi, ni banyak lagi, tak ada bertungkat. Bila tanya apa tu my doctor yang trainee, dia tahu patient ni nampak macam umur 60 tahun maybe, tapi sebenarnya 81, 82 tahun. You know what the patient said to me? Oh, because of him lah, I'm like this, you see, I'm healthy. I said to the patient, to yang Chinese saja, no, not because of me. Because of you and because of God allow you to be like this. Itu bagi pesakit Cina. Apatah lagi dengan pesakit Muslim, Islam, kita kena ajar mereka supaya sedar bahawa apa yang berlaku pada mereka adalah kehendak Allah. Ya? Nah, ini berbeza dengan hospital Islam. Kita pernah dengar hospital Islam. Ada hospital yang mengaku dia hospital Islam. Hospital Islam kepada dalam konteks perfahamannya ialah untuk berkhidmat pada semua lapisan rakyat tanpa mengira warna kulit, kepercayaan agama, jantina, umur atau status, darjat dan keturunan. Dan hospital Islam akan berfungsi sebagai pusat rawatan perubatan, that is understood of course. Juga rumah pemulihan dari penyakit, rehabilitation, rumah orang sakit mental, ya, jadi duduk simpan selama lama, rumah persaraan mereka yang tua, old folks home, kerana mereka tidak ada keluarga, dia tak ada tempat nak pergi tempat lain. Itu kalau hospital boleh berfungsi demikian, then you can say that you are hospital Islam. Yeah? That's why hospital Islam dipanggil by Bimaristan or Bimaristan, yang bermaksud tempat orang sakit. So, you ask yourself, adakah hospital Islam sebenarnya di dunia ini? Di Malaysia tak usah sebutlah. Ya, di dunia ini. Bagi saya, no. Ya, tapi fikir-fikirlah. Nah, konsep hospital USIM yang akan ditubuhkan. Pertama sekali, sekarang ini saya ditugaskan untuk membangunkan projek ini, menggerakkan projek ini ya, dengan kerjasama kawan-kawan yang lain. So, pertama sekali bagi saya, yang itu saya cadang kepada rakan-rakan supaya bersetuju, satu, bangunan hospital mesti menghadap kiblat. So that you nak semayang, kalau kiblat kat ni, semayang kat ni. Kalau kiblat kat ni, kat ni. Jangan pula kiblat 45 degrees. Susah lah, 30 degrees lah, 45 degrees lah. No, you must try to be a kiblat. Macam bangunan chancellery kita, itu menghadap kiblat. Yeah? So, something like that. So, kita akan letakkan bangunan itu betul-betul menghadap kiblat. InsyaAllah. Yeah? Itu pertama sekali. Yang kedua, memberi perkhidmatan yang bermula dengan salam dan bismillah. Ini yang kita ajar kepada pelajar-pelajar. Yeah? So, medical students, if you are around, please remember this. Always. Dan salam tu, Assalamualaikum puan. Dan bismillah tu jangan pula. Ada student yang kata, dah bismillah dah, saya tanya. Dalam hati, Prof. No. Dalam hati tu tajwid pun tak betul, cakap. Kalau orang perempuan, bila dia semayang, dia tak boleh nak semayang, Allah tak punya kan? No. You kena berbunyi sikit. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kena bunyi gitu. Cuma jangan pula Bismillahirrahmanirrahim. No. Itu orang lelaki. Am I right or not? Jadi kalau sembahyang pun kena sebut biar berbunyi betul-betul. Tak adalah Bismillah dalam hati. Kena bercakap betul-betul lah. Dah bagi salam tu bila nak examine the patient. Bismillahirrahmanirrahim. Whether the patient is Chinese, Indian or Malay. Itu semua ni kita kita akan latih staff di hospital USIM nanti insya-Allah supaya mereka bersikap demikian. So that's where we hope we want to depend on our students when they go out jadi doktor semua, jadi houseman, baliklah semula mana yang berminatlah ya. Tidak semuanya akan diambil mengajar. Of course, kita akan mengambil mengajar pelajar-pelajar USIM untuk sama-sama kita membangunkan hospital ini. Hospital konsep USIM ini tak boleh berlaku dalam sekelip mata. No. Bila dimulakan nanti tahun 2017 ke 18 ke, straight away berlaku mesra ibadah, impossible. It takes time. We need more people to help us. Yeah? Menyediakan staff termasuk pakar yang mendukung konsep mesra ibadah. They must believe in it. Not just people who wants to believe to do operation or just nak dapatkan duit saja, no. Yeah? Menyediakan kemudahan dan kelengkapan untuk melakukan ibadah harian. Jadi apa yang kita buat dalam di Hospital USIM nanti, setiap ward ada bilik solat. Lelaki dan perempuan. Kalau you pergi ke hospital mana-mana di Malaysia ni, yes, ada bilik solat. For those yang pergi Ampang, Temerloh, ada bilik solat. But on the floor, di aras itu ada bilik solat. But not in the ward. Am I right, students? None in the wards. Di UKM tak ada, di UM tak ada. Sebab dulu orang-orang JKR, orang-orang yang meluluskan projek ini kata, apa ni banyak sangat bilik solat kat luar sudahlah. Because dia tak ada perasaan mesra ibadah. Jadi USIM ni kita harap akan ada bilik solat dalam ward supaya patient senang nak pergi solat. Patient nak solat tapi dia nak keluar dengan pakaian hospital, nak pergi jauh kat luar bilik solat tu, jadi keberatan sikitlah sebab dia sakit. Ya, dia sakit. So kita akan sediakan tempat untuk sembahyang dalam ward itu. Memberi bimbingan agama pada staf, pesakit dan pengunjung. Cadangan sayanya ialah kita sediakan ustaz dan ustazah dalam ward yang akan datang setiap pagi dan tengok patient, tanya patient tentang ibadah, tentang penyakitnya, bantu dia berdoa dan sebagainya. Dan kalau yang tak boleh sembahyang kerana kakinya bergantung kerana patah, ajar dia macam mana nak solat semasa atas katil berbaring itu. Semua orang kena solat. Unless you tak sedar diri dalam keadaan koma ke, itu lain ceritalah. Tapi selagi you sedar, you kena solat. Cuma keadaan solat tu berlainan. So nak suruh saya ajar, saya mengakulah saya tak pandai nak ajar semua. Saya bukannya ustaz, bukan bidang saya. Saya panggil pakar lah, kita sediakan pakar untuk membantu pesakit. Ya? Menyediakan pegawai agama yang bertauliah untuk bantu staf dan pesakit setiap hari dalam hal kerohanian. Tanya ustaz lah ya, dan ustazah. Banyak dah masuk TV, semua famous semua dah. Staff USIM ni. So why not they come to hospital USIM nanti ya. Mengadakan sesi pengajaran seperti kelas fardhu ain, tazkirah dan ceramah di secara berkala di hospital itu, so that mereka selalu datang mana yang berminat, baik pesakit ataupun keluarga. Mengadakan pameran kesihatan berkonsepkan agama, we have an exhibition. Memberi perkhidmatan profesional yang berteraskan syariah, termasuk penggunaan ubat-ubatan yang halal. So we'll try our best to use all these things. Yeah? Time's up, is it? Bagi topik macam ni, nak suruh bagi bypass, nak cut short time. Okay, Hospital USIM akan berusaha, ini apa yang kita berjanji ya. Hospital USIM akan berusaha menuju kepada pematuhan syariah. Kita tidak kata kita akan terus mesra ibadah, tidak. We are going towards syariah compliance. Ya. Mengambil ramai jerawat lelaki untuk pesakit lelaki. Setiap ward disediakan bilik solat, saya katakan tadi. Bilik solat disediakan di mana perlu untuk memudahkan staf solat. Macam dalam OT ke, doktor tak boleh nak keluar pasal dia pakai baju khas Dewan Bedah, dia sembahyang bilik solat. Ya, sekarang ni setengah OT tak ada. So kita sediakan. Meningkatkan ilmu pengetahuan Islam pada semua staf, terutamanya bila saya kata staf tu termasuklah pakar-pakar dan semuanya ya. Dan ciri warga kerja ialah mereka yang percaya, kita akan mengambil mereka yang percaya berkonsep hospital mesra ibadah, termasuk yang bukan Islam, who can follow. Ya, bekas pelajar USIM, saya dah terangkan tadi, dan juga pakar luar negara yang boleh menerima konsep mesra ibadah. Siapa-siapa yang nak datang non-Malaysian, why not? Ya? Sebab saya mulakan tadi dengan surah At Taubah ya. Sebabnya kita buat sesuatu, melakukan sesuatu, kenalah dengan niat. Rasulullah dah pun bersabda ya, sesungguhnya semua perbuatan itu perlu disertai dengan niat dan setiap orang dinilai menurut niatnya. Okay, so kita akan dikira mengikut niat apa yang kita buat tu. Selain pada itu, kita juga kena bertanggungjawab pada Allah. Supaya mana yang dikatakan Al-Baqarah ya, kita kena bersungguh-sungguh sentiasa hampir, sebab Allah akan sentiasa hampir pada kita. Aku perkenankan permohonan orang yang berdoa apabila dia berdoa padaku. So kita kena ajar orang-orang sakit, doktor-doktor untuk supaya berdoa, memohon pada Allah untuk membantu mereka melakukan apa yang mereka harus lakukan. Ya? Tidak Allah dah berfirman, ya, tidak aku menyuruh seseorang itu melakukan amal ibadah melainkan dengan keikhlasan. Itu sebab saya kata tadi, kita sebelum-belumnya kita mengambil mereka bekerja di Hospital USIM yang boleh menerima konsep mesra ibadah. Sebab we want them to do kerja itu dengan penuh keikhlasan supaya berjaya, ya. Dan kita lakukan kerja dan niat ibadah untuk mendapat keredaan Allah. So, semua ini bukan sahaja untuk dunia, tapi juga kita bekerja untuk akhirat dan sentiasa bersyukur dengan apa yang Tuhan bagikan kepada kita, ya. Tapi selain pada itu, kita juga kena ingat bahawa kita bekerja juga, kita ada tanggungjawab pada diri sendiri, pada keluarga dan sebagainya. Bukan semata-mata pada Allah, tidak, ya. Sebab kalau kita mengabaikan keluarga kita, diri kita, kita juga berdosa. So, kita jangan lupa macam itu, ya. Sentiasa bersyukur di atas anugerah ilahi, ya. Dan dalam kerja di Malaysia ni, pihak JPA memerlukan kita semua bersikap sebagai profesional, ya, mempunyai sifat-sifat seperti kemampuan, kemahiran serta cara pelaksanaan seperti mana diperlukan oleh seorang profesional. Perlu kreatif, inovatif, motivasi dan integriti. Rasulullah bersabda, engkau lebih mengetahui dalam urusan duniamu. So, kalau you are clever in that certain thing, you do it. Kena ada iltizam, keterlibatan secara bersungguh-sungguh dalam melakukan tanggungjawab supaya kita dapat keredaan Allah, ya. Kena hargai masa, don't be late for your meetings, for your operation, mengajar. Students, that's why kadang-kadang lambat, saya minta maaf. Sebab dah terlambat. Apa boleh buat? Ada hal lain, ya. Banyak kali lambat tu. Tapi nak minta maaf lah. Jangan minta maaf je. Okay, come let's start. Tak ada maaf, tak ada maksud, tak boleh, ya. Kena minta maaf. Saya minta maaf kan? Accountability, you kena bertanggungjawab melakukan mengikut peraturan dan undang-undang yang telah ditetapkan, ya, supaya tidak berlaku pembaziran dan sebagainya, ya. Juga integriti, jangan ada rasuah, sikap mementingkan diri sendiri. Sebab kita dipertanggungjawabkan menurut kepentingan umum dengan adil dan seksama melakukan kerja, ya. Dan dalam Al-Quran dinyatakan sesungguhnya Allah menyuruh kamu berlaku adil dan berbuat kebajikan, memberi kepada kaum kerabat, dan Allah melarang dari perbuatan keji, kemungkaran dan permusuhan. Dia memberi pengajaran padamu agar kamu dapat mengambil pengajaran. Kerajaan juga kita nak biar kita kreatif dan inovatif, ya, supaya memberi misalnya you learn of some new technique, share with other people. Jangan seorang diri saja, ya. Dan kita kena memudahkan kerja, bukan saja untuk kita tapi juga memudahkan kerja orang lain. Akan dapat pahala yang besar tu macam tu, ya. Tapi sekali-kali nak tolong kamu jangan melanggar peraturan, ya. Bermotivasi, saya rasa perkataan ni you boleh fahamlah, ya. Then of course we want people to be dedicated terhadap tugas, mematuhi peraturan, bersikap, mengubah sikap untuk kebaikan. Because we are bound for changes. So kena be open minded, ya. Dan berlaku adil dan seksama dalam masa melakukan tugas kepada pesakit utamanya, pada diri sendiri, and of course don't forget keluarga. Kadang-kadang tu just because you work so hard tak balik rumah malam-malam. Ada doktor yang balik rumah pukul 2 pagi nak dapat duit banyak. Yeah, she gets 200,000-300,000 per month. See? Tapi keluarga dia balik rumah dah pukul 2 pukul 3 pagi. Buat operation lah, tengok patient lah, macam-macam. These are the private private practice lah, ya. Jadi kita tak mahulah orang macam tu, ya. Kena berlaku adil dan seksama. Dan of course kita kena patuh pada undang-undang dan peraturan mana-mana yang ditetapkan di hospital nanti, ya. So that's all I have to share with you. Terima kasih. Kalau ada apa-apa soalan? Sorry, kena pakai teropong. Satu, adakah akan dilaksanakan pengasingan ward antara Muslim, non-Muslim dan konsep no? That is not mesra ibadah. Saya kata tadi, tanpa mengira agama dan keturunan tadi kan. Menyediakan pakaian mendukung konsep mesra ibadah, do Muslim Do USIM will ensure that all of the specialists and the staff are Muslim? No. I said this now. Kalau non-Muslim yang boleh ikut peraturan mesra ibadah, why not? Sebab kita ambil dia tu untuk kebaikan pesakit. Bukan untuk kepentingan diri kita untuk, atau dia saja. Tidak, Aziz. Saya tak pandai dalam bidang sesuatu. Orang ni pandai. Dia non-Muslim. So what's wrong with that? Yeah, what's wrong with that? Adakah terdapat kelebihan pada non-Muslim dalam hospital? No. Kenapa pula kelebihan? Antara pakar lelaki Islam dan pakar wanita bukan Islam, antara pakar lelaki Islam dan pakar wanita bukan Islam, yang mana keutamaan khasnya check up wanita mengandung? Tu, whether you want man or female. Yeah? Dia macam ni. Yeah? Ada okay. Alright. So dalam ONG bila orang datang mengandung nak check dia mengandung ni, ada yang memang nak memilih doktor lelaki. Sebab dia kata doktor lelaki lebih memberi what do you call that, tumpuan, lebih memberikan apa tu rawatan yang yang lebih baik daripada wanita. Dan juga lebih lemah lembut kepada pesakit daripada wanita. Ada doktor, ya, doktor wanita nampaknya lemah lembut, cantik dan sebagainya, tapi berkasar. Bila buat VI tu, ya, patient complain. Saya terkejut bila dengarnya. What? Are you sure? Sakit doktor dia buat. See? So, bagi yang dia demikian, mereka perlukan yang lelaki. Jadi, bagi saya, terserah pada pesakit itu. Ya. Tapi pada doktor pula, niat tu kena betul lah. Jangan pula, ni cantik ni, aku nak check macam ni. Tak boleh lah. Tak boleh lah. Kalau niat tu benda lain, no. Ada pesakit. Sorry, I have to say to you, since you ask, I'm telling you. Ada pesakit, dia ingat doktor lelaki ni niat lain je. Bila kita buat, you know what SBE, not? General examination. Yeah? Periksa faraj, kemaluan perempuan. Dah sudah apa semua? Best lah doktor yang kata. Yeah. Best apa? Boleh tengok semua. Dia kata kat saya. Tengok apa semua? Yalah tadi dia tengok saya punya. Yalah saya check lah nak bagi rawatan. Tak ingat ke tadi? I don't care how it looks like. I just want to treat you. I want to help you. Tu aja. Itu niat sayanya. You ni tanya pelik-pelik. Those are some of the cheeky patients. So bagi saya, terserahlah pada pesakit itu. Ya. Macam kalau sekarang bagi saya, pada satu ketika dulu, saya masuk ONG. Ramai tanya, kenapa bro ni masuk ONG? Ni bidang lelaki ni. Bidang perempuan ni. Dulu di Malaysia ni, ada 3 orang saja. Doktor pakar wanita untuk wanita. 3 orang saja. Kalau saya masuk UKM, di UKM seorang saja. Iaitulah Profesor sekarang ni Puan Sri, Profesor Nafisah Adib. Dia seorang saja wanita. Yang lain 8 orang ini lelaki. That was the situation. Yeah? So begitu juga on the KKM side, government side. Dua orang masa tu. 2 Indian ladies yang dia dipakarnya. Semua lelaki. Dan di semua state pula, semua state obstetrician pakar semua lelaki. So macam mana? Jadi pada masa tu, saya berminat dalam bidang ONG. Saya minta izin isteri saya, boleh tak masuk ONG? Dia diizinkan, so saya masuk ONG. Tapi lepas pada tu, kita mulakan program kepakaran dinamakan Master of ONG. Ya? Sarjana kepakaran ONG. Di UKM, mula di UKM, kemudian UM dan USM. Sekarang ni di UPM pun ada, UIA pun ada. Ya? So sekarang ni kita dah mengeluarkan, saya ingat dah hampir 2,000 dah pakar ONG di seluruh negara. Ya? Sejak kita mulakan program ni sejak tahun 1987. Sehingga sekarang dah banyak dah yang keluarnya. Daripada 3 tiga big universities UM, UKM and USM. Saya mulakan program ini dengan Profesor Nafisah Adib pada tahun 1987 dengan 3 orang pelajar. Kemudian tambah jadi 6, 10. Sekarang UKM mengambil setiap tahun hampir-hampir 40 orang setahun. Pakar pelatih, ya. Kita ajar selama 4 tahun untuk jadi pakar. Dan sekarang alhamdulillah ramai yang perempuan. Ya. Dr. Halina misalnya. Dr. Halina you tengok dalam TV, Dr. Sri Suniza, semua tu pelajar saya. Sekarang ni semua dah jadi pakar semua. Cina pun ada. Jadi bagi saya ni dah nak buat BE semua ni tak payahlah. Kalau saya check patient, saya nak perlukan periksa kemaluan, saya panggil doktor perempuan, go and do it and tell me what you find. Seboleh-bolehnya saya melakukan demikianlah, ya. So itu caralah. So macam mana nak pilih doktor lelaki perempuan tu up to you lah. Tapi you jangan niat kata kerana you syok kat doktor ni, dan saya pun jangan niat nak periksa kerana saya kenal kat you. Jangan sudah. Itu dah jadi haram. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.